Majlis Pembedaran Jasin MPJ hari ini menyita tapak pelupusan sampah haram di Batu Gajah Melimau sebagai tindakan awal bagi mengenal pasti dalang dan motif di sebalik kegiatan haram itu. Yang di-Pertua MPJ Datin Sapir Harun ketika ditemui berkata, maklumat awal pot berkenaan diterima daripada orang awam semalam dan pihaknya terus bergegas ke lokasi itu bagi menjalankan pemeriksaan lanjut bersama beberapa agensi termasuk Badan Kawal Selia Air BKSA Melaka dan Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam S-Labricorp. Pemeriksaan dan siasatan awal mendapati kawasan itu dipenuhi pelbagai longgokan sampah termasuk sisa sampah domestik, sisa klinikal, bahan binaan dan sisa industri. Untuk tindakan awal, kita akan seal dulu kawasan sini, kita akan pasang pita dan kita akan meletakkan mop kuasa lah untuk memantau kawasan ini. Dan yang kedua, pada pihak Badan Kawal Selia Air akan membuat siasatan untuk ambil sampel air dan daripada pihak SWCorp akan bagi notis pada tuan tanah sini lah dan akan buat siasatan apa bahan binaan, apa bahan-bahan yang ada di sini. Kita kena pasti kontraktor yang telah berdaftar sama ada dia buang di sini ataupun kontraktor yang tidak berdaftar. Katanya pejabat daerah dan tanah Jasin memaklumkan kawasan tapak bekas lombong itu dimiliki dua pemilik tanah dan pihak S-Labricorp telah menghantar notis 14 hari kepada pemilik tanah untuk membersihkan kawasan tersebut dan sekiranya gagal, kompaun akan dikeluarkan. Di bawah BKSA, BKSA dia boleh menggunakan indekmen di bawah Badan Kawal Selia Air di mana boleh dikompon sehingga RM250,000 lah. Dan di bawah SWCorp boleh dikompon di antara RM10,000 hingga RM100,000 dan boleh dipenjara other section. Dalam pada itu, pihaknya turut mendapati berlaku pencemaran bau dari tapak pelupusan haram itu sehingga mengganggu aktiviti harian penduduk terutama di Kampung Batu Gajah Barat. Malah paling membimbangkan sekiranya berlaku pembiakan nyamuk Aedes sekaligus mengancam kesihatan penduduk sekitar. Kita memang akan mana serius benda ni dan pihak BBT akan ambil tindakan yang sewajarnya lah untuk memastikan kawasan ini tidak diceroboh lagi. Menurutnya, siasatan lanjut dilakukan mengikut Akta Jalan Parit dan Bangunan 174-133 manakala BKSA mengikut Seksyen 39-A Enakmen Sumber Air Negeri Melaka 2014 untuk mengenal pasti sama ada wujud pencemaran air. Sementara itu, S-Labricorp melakukan siasatan lanjut mengikut Seksyen 71 Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2007 Akta 672.